ribut tropika Senya yang kini sedang bergerak ke arah negara kita akan membawa hujan yang lebat, angin yang kencang dan juga laut bergelora lah di perairan Selat Melaka. So saya nasihatkan kepada orang ramai supaya cadna dengan segala nasihat yang diberikan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia dan pastikan dokumen-dokumen yang penting disimpan di tempat yang selamat dan juga pastikan yang tidak berada di bawah pokok-pokok ataupun struktur-struktur yang tidak kukuh sebab angin akan kuat lalu pada sebelah malam ni dan juga sehingga hari esok. Di mana, Doktor? Di sekitar Lembah Kelang dan juga kebanyakan kawasan di tengah semenanjung Malaysia.